Kerajaan Negeri Sembilan sedang merangka pembinaan kilang memproses padi bagi menampung keperluan beras di negeri berkenaan. Ke arah usaha itu, tiga lokasi dilihat berpotensi, daerah Jelebu, Kuala Pilah dan Gemas, berikutan hasil pengeluaran padi yang tinggi di kawasan tersebut. Saya akan angkat ke dalam untuk saya bentangkan di dalam mesyuarat Majlis Kerajaan Negeri, mesyuarat Esko Kerajaan, untuk dipersetujui oleh ahli MMK bagi kita melaksanakan program ini. Projek berkenaan dijangka dilaksana selewatnya 2025.